Hari bos, Toyota Alphard 2.4 Auto G-Spec tahun 2008. Kereta masih cantik lagi. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni hanya boleh loan kredit dan loan kedai sahaja. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok kereta, boleh test drive. Kereta ni accident free. Kereta boleh jalan jauh, tak ada masalah. Jom kita tengok bahagian dalam. Dalam masih cantik lagi. 7 seater. Kereta ni ada satu power door saja. Aircon semua okey lagi. Aircon sejuk.